apabila media sinar melaporkan kenyataan Menteri Kesihatan Khari Dia menyatakan tiada sebab untuk bekas Perdana Menteri Datuk Najib dimasukkan ke hospital Kuala Lumpur. Saya tu katakan sombong kenyataan begitu. Walaupun hari Ahad dan sebagainya sombong. Sedangkan masih sihat kalau saudara boleh lihat dalam media sosial. Waktu Datuk Najib menang dalam apa-apa ini apa ini perimpunan agung amno wo oh, pikul bagan agak ada gambarnya Khadijah boleh juga memikulnya. Ha, nah, sebab itu saya melihat kenyataan daripada Perguam Bela Saudara Datuk Sri Muhammad Syafi Abdullah. Kerana beliau mempertikaikan dakwaan Menteri Kesihatan uh, tentang berhubung dengan ubatan generik. Kerana kata Syafi adalah ia mampu menurunkan tekanan darah uh, bekas pada menteri katanya so, dia so dia mendakwa bahawa kementerian pada awalnya menyatakan bahawa memindahkan Najib dari hospital Kuala Lumpur kesejahteraan tunggung negara tapi tak berlaku jadi semasa sebutan kes uh, Datuk Najib berhubung dengan uh, YNDB uh, Syafi mengatakan uh, bahawa beliau memberitahu mahkamah bahawa tekanan darah Datuk Najib mula turun selepas diberikan ubat bagi penyakit darah tinggi yang asal yang diambilnya sebelum ini jadi ubat yang diberi oleh Kementerian Kesihatan itu tidak bersesuaian nah, sekarang mereka beri ubat yang dia biasa makan Tekanan darahnya mula turun tapi belum memuaskan Jadi sekarang ni dia kata Walaupun perubahan semula uh, Namun dia kata apa yang dilakukan uh, Sebab saya nampak ada kenyataan Bahawa hari kata dia yang minta Supaya diberi ubat dan uh, ini begitu Apakah Datuk Sinajir akan dijadikan Seperti tikus-tikus ujian Cukuplah dulu kita dah jadi Tikus-tikus ujian dengan suntikan Vaksin dan sebagainya Setara, Ha? Yang menimbulkan permasalahan Macam-macam lah cerita kesan dan sebagainya Dan kini Uh, menurut uh, Tansi Safi dia kata pelanggan saya ada sejarah belum punya alsa alsa yang sangat teruk Tiga bulan lalu, kata Tan Sri dia tidak sedarkan diri dan berada di tahap kritikal. Dia kehilangan banyak darah tanpa mengetahui sebabnya. Maka mereka memeriksa dan mendapati hemoglobinnya yang sangat rendah. Saudara, saya nak bagi tahu juga, Datuk Sinajib, beliau adalah anak Tun Razak. Almarhum Tun Razak berusia 63 tahun meninggal dunia meninggalkan kita semua kesan daripada penyakit apa ini yang penyakit misteri ha, leukemia tiba-tiba saja mendadak sakit sepatutnya Almarhum Tuan Razak bercuti di selatan Perancis tiba-tiba dia rasa sakit dia menukarkan tarikh percutuannya dan duduk di London saya dapat cerita ni daripada Yang Mohd. Tengku Razili Hamzah kerana mereka merancang untuk bercuti di uh, Southern France ataupun selak uh, ni Perancis uh, di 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 Selatan Perancis. Artinya waktu itu tentulah almarhum Tu Razak agak sihat. Tiba-tiba keadaan kesihatannya merosot dan dipindahkan terus pergi ke London masuk hospital. Dua minggu saja dalam hospital. Maka almarhum meninggalkan kita semua. Jadi apakah dalam keadaan begini kemerosotan kesihatan Dr. Najib ini perlu dirayakan oleh setengah mereka yang membenci beliau? Ini keadaannya Saya saya melihat bahawa uh, Menurut kata uh, Sri Safi uh, Datuk Senajib mungkin diserang strok uh, Tapi saat ini mereka berjaya mengawal keadaan Dan kembali normal Tapi Bau-bau ini dia mengadu sakit di bahagian perut Dan doktor menemui ulcer Apabila disentuh ia berdarah Oleh itu dia sedang diuji untuk memastikan tekanan darah Tak ada kaitan Melainkan ada kesan uh, Berpunca daripada ubatan generik jadi saya haraplah kalau kamu menteri pun jangan nak pandai-pandai mengarahlah. Biar masalah ni biar doktor. Dato' Sinajit juga punya doktor peribadi. Bila sakit izinkan doktor peribadi ni merawat. Dia dalam penjara apa masalahnya izinkan doktor tu masuk merawat bukan nak bawa pistol bukan nak berlaku apa pun. Dia redha dengan apa yang berlaku tetapi kesihatannya perlu dipulihkan. Itu gambaran yang sedekat, saya lihat. Ha, setara semua itu, Puan Bela berkenaan memohon mahkamah untuk melapangkan tarikh perbicaraan. nasib baiklah uh, hakim apa, uh, Colin Lawrence di Skera menetapkan proseding bersambung semula pada 26 September supaya Datuk Seri boleh memperoleh rawatan. Ini keadaan saya. Uh, ya? Yeah. So sebab itu saya melihat saudara kadang-kadang kita ni kalangan orang Melayu ni kita ni macam-macam nak memadang kamu ke biar gasaknya bagi ubat utak. tetapi sedangkan orang macam Lingkit Siang pun bercakap Veteran DAP Lin Kek Siang dia menggesa kerajaan supaya memberikan rawatan terbaik kepada Dr. Sin Najib. Sepanjang bekas Perdana Menteri itu menjalani hukuman di penjara. Kerana beliau membuat gesaan kerana percaya Dr. Sin Najib juga mempunyai hak sebagai seorang banduan. Ini bukan masuk kalau jadi banduan. Itu kamu terus dihina, diketepikan dengan masyarakat secara total. Dia juga mempunyai hak sebagai banduan. Jadi sebab itu Tan Sri Safi mengatakan Khairi kena baca buku. Kena faham Bagaimana undang-undang? Hak seorang banduan. Kau kata Lim Kit Siang, saya setuju uh, dengan apa yang dilontarkan oleh anak Dr. Najib, itu Noriana Najwa. Jadi saya menyeru kerajaan untuk memberikan rawatan perubatan yang terbaik kepada Dr. Najib semasa dia berada dalam penjara. Itu satu hak yang patut juga diberikan kepada semua banduan di negara ini. Jadi it, kalau Lim Kit Siang dah bercakap, eh, kamu sebagai menteri nak tunjuk ego kamu? Tak boleh. Ha, hari minggu tak boleh hantar ke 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 IJN. Dalam bahasa, bahasa kasar. biar mati kering lah. Begitulah maksudnya. Sedangkan waktu dia berkuasa, waktu kamu jadi ahli kabinetnya, kamu bodek setengah mati. Ini masalahnya. Saya jadi naik angin bila dengar benda begini. Sedih saya dengar. Saya tak minta dia dibebaskan. Saya tidak minta dia diberi layanan bagi makan stik. Saya tak minta dia bagi tilam apa apa 10 inci. Saya tak minta dia sediakan apa ini bilik aircon. Tak ada. Apa yang dia diberi di sebagai setiap banduan beri. Tetapi kesihatannya perlu dilega. Kalau dia sakit perlulah dirawat. Apa salahnya izinkan doktor pribadinya sebab sepanjang hidupnya dia punya doktor pribadi. Takkan itu pun kamu nak putuskan ini soal kesihatan. Itu saja saya. Ha, sebab itu saya tengok nampak gayanya portal Sabah Kini pun melaporkan rasa kurang senang mereka tentang kenyataan-kenyataan katanya Portal media Sabah kata nama Sabah Kini melaporkan Khairi Jamudin mengaku menukar ubat. Ha pula dah terkejut saya. Saya harap Khairi Jamudin kena jawab benda ni. Ini dilaporkan oleh media sosial Sabah Kini. Ha, dan apa ketua pengarah kesihatan perlu memperjelaskan sebab ubat ni memang betul lah. Kalau you tukar je ubat, betul saudara. Saya nak bagi tahulah. Saya sendiri pun kadang-kadang. Bila tukar je ubat, maka berubah dia punya struktur badan kita ni. Jadi apa ubat yang saya makan? Nah, kalau Panadol, penjenis Panadol yang bagaimana? Itu keadaannya saudara. Saudara Rosli Rahim, dia kata RPK dah bagi penjelasan. Ha, uh, tentang sedihnya Datuk Senajib di di, di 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 apa di penjara. Itu keadaan saudara sebab itu saya juga selalu lihat sendiri akhirnya mereka daripada pembangkang menyuarakan supaya hak seorang perani apa banduan itu diberikan bukan hak istimewa tak ada Nurul Izzah juga menuntut supaya uh, penjara ini diupgrade kan ya sebab dia pernah melihat bagaimana ayahandanya Datuk Seri Anwar Ibrahim juga turut terpenjara nah, jadi dia melihat kualiti kehidupan penjara di negara kita ini sebab itu selaku ahli parlimen Batang Pau Nurul Izzah dia mahukan supaya peningkatan apa ini apa kualiti di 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 penjara itu dapat ditingkatkan kerana dia juga bimbang sebab jangan lupa saudara bau ada juga kluster penjara yang menunjukkan apa adanya jangkitan merebaknya um, COVID-19 dan sebagainya ini pernah berlaku jadi dalam keadaan begini kita mengharapkanlah agar pimpinan negara khususnya yang menjaga haiwan penjara benci anda pada datuk Najib bencilah tapi ingatlah dia juga lah manusia jangan anda lakukan sembarangan sebegitu hari ini hari dia jangan fikir anda tak boleh terlepas ha, Cak Khairi Jamudin sebagai Menteri Kesihatan ha, sepatutnya pergilah melawat tengok dulu boleh dulu boleh buktikan kalau seratus daripada seribu orang yang menyokong Dr. Najib Mungkin tinggal seorang. Itu adalah kamu yang beri tegur belakang Tuan Najib. Buktikan. Jangan cakap sembang saja. Itu keadaannya. Ha, sedara. Dan saya melihat sebenarnya ini apa ada satu perbezaan. Karena terus terang saya katakan nampak gayanya kalau itu yang berlaku pada Tuan Najib agak berbeza dengan Datuk Syed Ibrahim. Sewaktu so, Datuk Syed Ibrahim dipenjarakan nampak gayanya nasibnya lebih beruntung daripada Datuk Datuk Najib. Kerana uh, waktu Datuk Seri Anwar Ibrahim dipenjarakan zaman Barisan Nasional. Hari ini Datuk Seri Najib dipenjarakan zaman Perikatan Nasional 2.0. Kerajaan hybrid keluarga Malaysia. Kerana menurut Datuk Seri Amidi, beliau pernah menjadi timbalan Perdana Menteri. Tahun 2015, waktu itu Datuk Seri Anwar Ibrahim uh, berada di penjara. Jadi dia kata kerajaan membenarkan Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk mendapat rawatan dari pakar luar negara. Dengan syarat semua kos perbelanjaan ditanggung oleh keluarga Datuk Seri Anwar Ibrahim. Jadi kalaulah keluarga Datuk Seri Najib boleh menanggung kos ada doktor peribadinya, izinkanlah. Jadi menurut Datuk Seri Zahid sepanjang penahanannya yang menjalani hukuman uh, penjara, beliau telah dihantar dua kali menjalani rawatan uh, di Hospital Kuala Lumpur dan menerima hampir 200 lawatan daripada keluarga, pakar perubatan dan peguam. Lain pula yang sedang dihadapi oleh bekas Perdana Menteri, Datuk Seri Najib, bagi mendapatkan rawatan. Ha, nah, beliau telah mengalami masalah kesihatan. Sebab itu waktu presiding tu, penawar rakyat Gopal Sri Ram pun memaklumkan pada mahkamah. Dia kata tengok gayanya badan Datuk Najib ini dah susut. Ini sampai ke orang pembangkang pun boleh lihat benda begitu. Takkanlah kita ni yang pernah sama-sama berada dalam satu batera. Takkan pun tak ada pemikiran, takkan tak ada hati dan perasaan. Itu keadaannya saya. Jadi saya haraplah cerita untuk Najib ini, kita berhenti setakat ini, saya menunggu laporan seterusnya. Cuma saya mengharapkan, saya tidak minta supaya beliau dilayan sebagai seorang yang VIP. Pernah juga kita dengar dulu ada orang jadi dapat layanan VIP di, di, di penjara. Tapi, uh, sebagaimana yang dituturkan oleh Raja Petra Kamarudin, Nah sekarang ni buat konsul pun, mempertikaikan kalau nak buat pengampunan. Sedangkan, waktu bermula daripada Dato' Arun dapat pengampunan. kemudian Dato' Muta Hashim dapat pengampunan. datuk Dato' Anwar Ibrahim dapat pengampunan. Tak ada pun mereka bising. Kenapa? Baru nak, baru usul-usul, usul nak dibawa untuk mendapat pengampunan, mereka pula menentang. Ini ini masalahnya saudara lihatlah apa yang dinontarkan oleh uh, Raja Petra Kamurin.